kalau tidak ketemu keluar di sini. Lada video beri wan keren hanya. Lada video kesuat dan umrat. Ya lah kejauh nanti. Nanti di siapa? Nanti di siapa? Ya apa yang nak sari ya? Ya apa yang nak sari ya? Apa yang nak kali tekel kelayan? Ya, kalau mampu kita bisa. Ring, mari, mari, mari. Ring, mari. पैरों में झूम कर भाई भाई जूते पहने हुए भाई नो भाई पकड़ ले